Eh, ada pula kau tulang, kau tak lepek dah tu. Messi wanna go, oh Messi wanna rest, I'm a looking for somebody. Ayo. Tak dapat. Tak dapat. Ha, kerja laut tu. Kerja laut tu. Terjun. Laut. Laut apa? Di laut tu. Takkan laut dah. Jaga. Ah!
Hai, biar betul singa tapak kejar laut. Biar betul singa tapak kejar laut. Tunggu dia tumbuh lah. Dah, dah penat dah. Okay.